Muka surat 265, surah Al-Hijr, ayat yang ke-52 insyaAllah. Malam ni kita akan baca ayat yang ke-52 sehingga ayat 70. Muka surat 265. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون قالوا
Wa atainaka bil haqqi wa inna la sadiqun. Fa'asri bi ahlika bi qit'in min al-lail. Wattabi' adbarahum wa la yaltafit minkum ahad. ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وَجَاءَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ يَسْتَبْشِرُونَ قَالَ إِنَّ هَؤُلَاءِ ضَيْفِي فَلَا تَفْضَحُونِ واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wal'aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma amin. Yang berbahagia tuan imam, tuan pengerusi dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa serta pegawai-pegawai Masjid Al-Furqan, Sungai Ular, muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali sebagaimana biasa, marilah pada malam ini kita terus panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat-nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada kita semua. Nikmat kehidupan, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan masa. Malam ini Allah luangkan masa kita dan Allah beri kekuatan dapat sama-sama kita hadir
kita berada di Masjid Jami' Sungai Ular ini dengan tujuan untuk kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah, menunaikan solat maghrib, dengan tujuan untuk kita memakmurkan masjid-masjid, rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita tergolong dalam golongan orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah dan benar-benar beriman kepada hari akhirat. Alhamdulillah, kita telah menunaikan solat maghrib berjamaah dengan kita mengharapkan solat kita itu diterima oleh Allah, diberi ganjaran pahala, dan semoga dengan solat itu menjauhkan kita daripada kemurkaan Allah dan juga daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat kelak. Alhamdulillah, pada malam ni dengan izin Allah kita dapat meneruskan kuliah pengajian kita. Dua minggu yang lepas saya tidak dapat hadir, ada pengganti, oleh kerana ketika itu berada di tanah suci Makkah Al-Mukarramah, bawa jamaah untuk mengerjakan umrah. Alhamdulillah, malam ni Allah pertemukan kita, dan kuliah kita malam ni kuliah terakhir saya di Masjid Sungai Ular ni untuk tahun inilah, kan, untuk tahun 2017 ni. InsyaAllah lebih kurang seminggu lagi, insyaAllah tak sampai seminggu lah, kita akan sambut ketibaan tahun baru Masihi 2018. Kita mengharapkan semoga Allah panjangkan umur kita di dalam keberkatan, insyaAllah, dan Allah izinkan untuk kita bertemu di awal tahun hadapan, insyaAllah. Kita golongkan diri kita dalam golongan orang-orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah panjangkan umur kita dan elok amalan kita, insyaAllah, segala kelemahan, kekurangan dalam apa jua yang kita lakukan di tahun ini, insyaAllah, maka kita perbaiki untuk tahun hadapan. Lebih-lebih lagi soal ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan buat yang lebih baik, yang lebih sempurna, insyaAllah. Dengan itulah keazaman kita untuk menjadi manusia yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang Allah panjangkan umur dan Allah dan baik amalan dia, bukan makin teruk tetapi makin baik amalan dia yang dia lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah tidak panjangkan umur, bermakna tuan-tuan, sebelum 2018 menjelma, maka kita akan dipanggil bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baru-baru ni ada pengalaman baru untuk saya. Banyak kali dah, lama dah tuan-tuan bawa jemaah umrah ni untuk mengerjakan ibadah umrah. Tapi baru ni lah Allah Ta'ala bagi satu ilmu lagi pada saya. Mungkin doa kita di Raudhah, kita minta kan satu ilmu, satu pengalaman baru. Apabila ada di antara jemaah yang saya bawa, di masyarakat yang saya bawa tu tuan-tuan, meninggal di Madinah Al-Munawarah, di Tanah Haram Madinah. Jadi dikebumikan di sana. Pengalamannya, pengalaman barunya iaitu menguruskan jenazah. Kita tidak ada pengalaman, saya sendiri tidak ada pengalaman di Tanah Haram, di Tanah Suci. Di sini kita dah biasa dah mandikan jenazah tuan-tuan, sembahyangkan, bawakan ke bumi kan, turun dalam kubur. Tapi di Tanah Haram ni tak ada peluang, belum ada peluang. Tiba-tiba tuan-tuan, baru ni Allah telah beri dan Allah pilih dia tuan-tuan, walaupun umurnya masih muda, 49 tahun, orang Johor. Umur masih muda lagi, tapi dia ada juga masalah jantung tuan-tuan, mungkin pada pagi subuh tu kena serangan jantung tuan-tuan, wallahu'alam. Sebab ketika mana dia meninggal dipahamkan tak ada siapa dia dalam bilik dia kan, lepas daripada kawan-kawan balik daripada solat subuh baru tengok keadaan dia berada di pembaringan tu. Jadi dia kawan-kawan ni terus turun panggil mutawif ni, kebetulan saya pun baru sampai, terus naik, dan naik tu tuan-tuan pegang tangan tu memang nadi dah tak ada dah, memang dah meninggal kan, meninggalkan isteri dia, kebetulan dia pergi dengan isteri dia dan juga mak dia. Sehari ataupun tak sampai sehari dah meninggal, subuh pagi tuan-tuan, petang tu dijadualkan pukul 4 petang akan berlepas balik ke Malaysia kan, akan pergi ke airport dan akan tolak balik untuk urusan di airport pun semua tuan-tuan, akan berlepas balik ke Malaysia. Walaupun isteri dia minta untuk dia lewatkan penerbangan dia dan syarikat akan uruskan, tapi pada tengah hari tu dia minta kan, terpaksa dia nak minta dia beritahu semula, kata nak balik juga dengan jemaah. Sebab kalau dia seorang, dia rasa dia takut, dia tak mampu untuk tanggung tu emosi dan sepamanya tuan-tuan, maka tak apalah, kita ambil tanggungjawab untuk urus. Jadi alhamdulillah Allah permudahkan. Subuh pagi ni meninggal, subuh pagi esok tuan-tuan boleh solat dah di Masjid An-Nabawi. Setengah-setengah mayat ni tuan-tuan, pengurusan dia, proses dia lambat sikit, sampai 2 hari dah, ada sampai 3 hari. Sampai 3 hari, sebab dia dokumen tu yang penting. Daripada
pemakluman pihak hotel ke hospital, hospital keluarkan surat tuan-tuan, mungkin lepas daripada postmortem mayat tu keluarkan surat mengesahkan kematian. Surat pula kita kena maklum fact kepada kedutaan Malaysia, tunggu surat daripada kedutaan pula tuan-tuan untuk urusan dokumen tu agak kadang-kadang agak payah sikit. Yang ni Allah permudahkan tuan-tuan kan, subuh pagi ni meninggal, subuh pagi esok alhamdulillah. Dan saya terlibat secara langsung ni sehingga pukul 3:30 pagi tu kan, sebelah malam tu kita dah boleh dah surat semua kita dah dapat, boleh keluarkan mayat yang disimpan di apa dia, di hospital Bir Ali, tempat miqat tu daripada Madinah tu, di hospital Bir Ali tuan-tuan, kita keluarkan dan kita bawa pergi ke tempat proses untuk mandi pun semua ni dekat bersebelahan dengan dengan kubur Baqi', bersebelahan dengan Masjid Nabawi tu ada bangunan khas yang dia buat. Dia bawa masuk tuan-tuan dalam pukul 3 begitu, kemudian 3:30 tuan-tuan dimandikan mayat tersebut kan, kita boleh lihat. Kemudian sejam sebelum masuknya solat subuh tuan-tuan, dibawa masuk ke dalam Masjid An-Nabawi melalui pintu khas bahagian depan tempat imam Masjid An-Nabawi itu masuk kan. Dan saya pun dengan dua orang sahabat daripada syarikat Imtian tuan-tuan boleh masuk. Dan masa semayang subuh berjemaah tu alhamdulillah, dengan sebab kematian tuan-tuan, kita boleh solat di saf pertama, duduk dekat dengan imam Masjid An-Nabawi. Dan semasa solat jenazah tuan-tuan, kita boleh duduk, saya boleh duduk tuan-tuan di belakang imam Masjid An-Nabawi alhamdulillah. Kemudian tuan-tuan dibawa pergi ke perkuburan Baqi', usul ni tuan-tuan kan, ramai sahabat-sahabat semua orang pekat dulu tuan-tuan, sehingga sampai di kubur. Kemudian saya yang turun dalam kubur tu untuk bawa masukkan mayat ke dalam liang. Jadi alhamdulillah Allah telah bagi ilmu, Allah permudahkan alhamdulillah. Bukan senang tuan-tuan, 100,000 kan yang menunaikan solat jenazah sahabat ni tuan-tuan di dalam Masjid Nabawi kan, dan ditanamkan di tanah haram. Kita pun berapa puluh orang nak sembahyang, wallahu alam, tak tahu lagi tuan-tuan. Tapi sahabat ni Allah beri kemuliaan pada dia, 100,000 lebih para jemaah yang solat di Masjid Nabawi itu dalam satu masa alhamdulillah kan, menunaikan solat apa dia jenazah untuk sahabat kita ni. Jadi tinggallah dia di tanah haram. Itu pengalaman barulah. Baru-baru ni saya pergi alhamdulillah. Kita minta nak apa pun Allah Taala beri kan, alhamdulillah dengan doa yang kita pohon. Baik tuan-tuan, malam ni insya-Allah kita sambung kuliah pengajian kita insya-Allah untuk tahun terakhir 2017. Kita dah masuk dah dalam kuliah lepas, kita masuk sikit fasal pada nak menyatakan tentang kecelaan apa dia, al-hasad, dengki. Kita sambung bahagian yang keempat di bawah tu tuan-tuan, kelima. Adapun kecelaan hasad itu, maka itu seperti sabda Nabi SAW. Nak sebut, musannif nak sebut tentang kecelaan. Kecelaan, maknanya sifat hasad ni sifat yang dicela, sifat yang dikeji oleh syarak, sifat yang tidak baik. Maka apa dia kecelaan bagi hasad ni? Hasad tuan-tuan dalam bahasa Arab, dalam bahasa kita makna dengki. Tapi kita terjemah hari ni kan lebih kepada, dan kebiasaan kita guna hasad ni dengan makna hasad dengki. Ambil juga separuh hak kalimah Arab kan, tambah dengan hak bahasa kita bahasa Melayu. Jadi hasad dengki. Berhasad dengki, walaupun hasad itu makna dia dengki. Dengki. Tak suka tengok nikmat yang Allah beri kepada orang lain. Dia tak boleh tengok. Dengan makna dia nak supaya nikmat itu hilang daripada kawan tersebut, daripada orang tu, dan nikmat itu biar ada pada dia. Itu dikatakan hasad. Kan? Hasad. Kalau tidak dengan niat nak menghilangkan nikmat yang ada tuan-tuan, itu tak dinamakan hasad. Ghibtah. Ghibtah ni kita tengok seumpama orang yang kaya. Kan? Orang kaya. Tapi dia dermawan. Siapa-siapa dia minta derma, dia bagi. Maksudnya kalau orang pergi ke rumah dia ataupun orang pergi jumpa dengan dia, ada hajat minta tolong tuan-tuan, tak akan balik dengan tangan kosong lah. Tak akan balik dengan dengan hampa, dengan apa, kehampaan. Dia tak akan menghampakan orang. Tak boleh bagi banyak pun dia bagi sikit. Sifat dermawan tu ada. Kita tengok seseorang yang kaya, tapi tuan-tuan walaupun kaya, dia tak bakhil dengan harta dia. Dermawan. Kan? Pemurah. Bagi ke masjid, bagi ke sekolah, bagi ke mahatafiz, bagi ke rumah anak-anak yatim dan sumpah. Dia berkongsi nikmat yang Allah Ta'ala beri pada dia. Maka kita nak kalau boleh Allah Ta'ala juga beri nikmat tu, seumpama Allah Ta'ala beri nikmat kepada sahabat kita tu, kita nak macam tu juga Allah beri kepada kita, dan kita pun nak buat sebagaimana yang dia buat. Nak mencontohi, nak buat sebagaimana yang dia buat. Tu tak salah tuan-tuan. Bukan kita niat supaya Allah hilangkan nikmat kau tu, kita tak ada sifat dengki pun. Cuma kita nak kalau boleh kan, bagaimana Allah Ta'ala beri pada dia, demikian kita nak macam tu, nak ikut dia. Sama juga dengan orang yang ada ilmu, yang menyampaikan ilmu dia. Alim ulama, tok-tok guru tuan-tuan, ikhlas menyampaikan ilmu ke sana kemari tuan-tuan, dengan tujuan nak mendidik, dengan tujuan nak mengajar.
kan, nak mengajar. Maka kita pun tuan-tuan rasa kita tengok tok guru ni hebat, kan, kita pun nak kalau boleh Allah Ta'ala beri juga kepada kita ilmu sebagaimana Allah Ta'ala beri kepada syekh ni ataupun orang alim ni, dan kita juga nak menyampaikan ilmu, nak mengajar orang ramai juga sebagaimana syekh ni boleh menyampaikan ilmu. Dia tu kan. Jadi yang tu tak salah, tidak dinamakan hasad. Ni kita berhasad dengki ni kadang-kadang orang ada jawatan pun semua, kita nak jawatan dia, kalau boleh jawatan tu biar dapat kat kita, kan? Allah hilangkan daripada dia. Kalau orang tu kaya tuan-tuan, kalau boleh kekayaan tu hilang, nikmat itu hilang daripada dia, boleh kat kita, kan? Kalau orang tu sihat tubuh badan pun semua tuan-tuan, kita nak kesihatan itu, nikmat itu biar ada pada kita je, kan, hilang daripada dia, maka itu dikatakan hasad. Nak mudah lagi, apa dia, dia punya kecelaan ini disebut oleh Nabi SAW. Adapun kecelaan hasad itu, maka iaitu seperti sabda Nabi SAW, al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun nar al-hataba, kama ta'kulun naru al-hataba. Yang bermaksud artinya, bermula hasad itu memakan ia akan kebajikan. Yang kita selalu baca dah tuan-tuan hadis ni, kan, selalu kita baca dah, bahkan mungkin kita dah hafal lah, dah ingat dah, al-hasadu, kan, mudah je, ya'kulul hasanati kama ta'kulun nar al-hataba. Sebab apa dia kata ta'kulun nar, tak kata kama ya'kulun nar, an-nar itu kalimah an-nar dia mu'annas, maka mesti dibaca dengan ta'kulu, bukan ya'kulu, kan. Adapun apa dah al-hasanat tu dia muzakkar, baca dengan ya'kulu. Bermula hasad itu memakan ia akan kebajikan-kebajikan. Dia akan makan tuan-tuan kebajikan-kebajikan, akan menghilangkan kebaikan-kebaikan yang dibuat oleh seseorang. Seumpama apa tuan-tuan, kata Nabi SAW, seperti memakan api itu akan kayu. Sebagaimana kita tengok tuan-tuan, kayu dia boleh makan apa, sebagaimana api tuan-tuan dia boleh makan kayu. Dulu kita masak, orang tua-tua kita, tok-tok kita tuan-tuan, dulu nenek-nenek kita masak guna kayu api. Duk tengok api duk makan kayu tu. Daripada kayu api tuan-tuan, panjang ni kan, duk masuk tuan-tuan, di dapur tu duk masak nasi, sementara nasi nak masak, sementara lauk nak masak tuan-tuan, duk tolak-tolak masuk tu, lagi-lagi habis begitu je. Kan? Habis begitu je. Kayu tuan-tuan di bawah rumah ni kadang-kadang, kan, daripada tiang ke tiang tu, kayu api. Sebulan tak sampai habis, kena pergi cari pula. Dulu saya ada pengalaman kecil-kecil tuan-tuan, kan, kadang-kadang mak dia ajak masuk bukit, kebun getah lah, batang-batang getah apa dia, dahan-dahan nak patah tu, kita pikul bawa balik tuan-tuan, buat kayu api balik sampai rumah, kena gaji pula tuan-tuan, bagi sama elok-elok, kan, bagi sama elok-elok. Dulu masih duk ingat lagi. Tapi tuan-tuan kalau masuk dengan kayu, dengan dapur kayu ni memang sedap tuan-tuan, memang sedap. Sebab tu kat kampung saya lah ni, kalau kenuri pun tuan-tuan, masak gulai batang pisang ke apa semua tuan-tuan, nasi ke apa ke, kayu lagi. Tak pakai gas. Gas dia pun tak bau lain sikit. Wallahualam, kita duduk biasa tiap hari makan gas ni rasa yang tu je lah, kan. Tak kerti nak beza. Tapi orang kampung kalau dia main kot pekan tuan-tuan, dia makan dia rasa lain. Dia kata lain. Dulu masak dapur kayu. Sama kalau buat gulai ikan keli pula dapat benang ni tuan-tuan, kan, bukan belah, kan. Bubuh pula apa dah, buat gulai masak lemak ke apa kan clean ni tuan-tuan, dengan asam pun, buah asam tu, masam tu tuan-tuan, kan, panggil apa tu, Allah teliak tuan-tuan tu, tak boleh cerita. Dia jadi kita tengok api dia boleh makan, dia boleh ratah, dia boleh telan, dia boleh habiskan ke semua kayu-kayu. Kalau terbakar rumah, rumah habis musnah tuan-tuan tu. Tengok Mahat Tahfiz di apa dia, di Kuala Lumpur hari tu tuan-tuan, di Jalan Datuk Keramat tu, habis kat kayu-kayu, orang-orang pun habis tuan-tuan, kan, rentung habis. Berapa orang? 22 orang pelajar, kan, 22 orang tuan-tuan habis. Maka sebagaimana Nabi kata, kamu melihat api tu dia boleh makan ke semua kayu-kayu tuan-tuan, berapa banyak pun dia boleh makan habis, begitulah sifat hasad tuan-tuan, dia boleh memakan segala kebajikan-kebajikan, kebaikan-kebaikan yang kita buat, sebagaimana api yang makan kayu. Itulah perumpamaan yang diberi oleh Nabi kita Muhammad SAW. Maknanya tuan-tuan, tak ada apa-apa, sia-sia segala kebajikan-kebajikan yang kita buat, segala kebaikan-kebaikan yang kita lakukan tuan-tuan, kalau ada sifat hasad ni, habis, dia boleh menghilangkan. Sebab tu di hari akhirat kelak tuan-tuan, ada di kalangan manusia, ramai-ramai manusia ni tuan-tuan, ramai-ramai kita ni ada di kalangan manusia yang apabila dia dibangkitkan tuan-tuan di hari akhirat kelak,
Walaupun atas dunia ni tuan-tuan banyak kebajikan yang dia buat, banyak kebaikan yang dia lakukan, tapi bila dia bangkitkan esok tuan-tuan, masa nak dihadapkan kepada Allah Ta'ala, tak ada apa tuan-tuan. Sebab apa? Sebab oleh kerana masa dia hidup ni tuan-tuan, dia tak cuba, dia tak berusaha untuk dia menghilangkan segala penyakit-penyakit mazmumah yang ada dalam hati dia. Khasnya penyakit hasad ni tuan-tuan. Sebab tu awal-awal lagi disebut di atas tu, kalau kita baca hari tu tuan-tuan, dia kata kesemua sifat ni tuan-tuan, sekiranya itu maksiat yang batin. Dia jenis maksiat juga, tapi maksiat yang batin. Batin ni maknanya yang ada dalam hati, yang tak dilihat, yang kita tak nampak. Maksiat ni yang bahaya, dosa-dosa ni yang bahaya tuan-tuan. Dengan sebab itu asas kita nak pastikan amalan ibadah kita ni selamat, kan, diberi ganjaran oleh Allah, kekal ganjaran itu, maka kita kena pastikan insya-Allah kesemua sifat-sifat mazmumah ni kita kena hilangkan dia terlebih dahulu. Tapi kena bermujahadah lah tuan-tuan. Kena bermujahadah, kena bersungguh-sungguh nak sucikan hati ni, nak bersihkan jiwa ni, bukan senang. Atau ada orang tuan-tuan sanggup dia beruzlah, duduk seorang-seorang, kan, orang kata bertapa dulu ni tuan-tuan, ada, kan. Bahkan nak pastikan hati kita bersih ni, ada ketika ni tuan-tuan kena asingkan. Ada masa tuan-tuan kita asingkan daripada manusia. Jangan duduk 24 jam tu senantiasa bersama-sama dengan manusia. Sebab manusia ni kadang-kadang dia boleh melalaikan hati, melekakan hati. Bahkan tuan-tuan kadang-kadang boleh menyebabkan hati tu terkena penyakit-penyakit yang tak elok. Sebab itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum daripada Nabi menerima wahyu, bahkan apabila Nabi melihat keadaan masyarakat Mekah ni memang dah teruk dah, pincang semua dah tuan-tuan. Maka akhirnya Nabi mengambil keputusan, kan, biarlah aku beruzlah. Pergi ke Gua Hira tuan-tuan, duduk beribadah di sana, kan, sehinggalah Allah Ta'ala turunkan malaikat Jibril alaihissalam membawa wahyu yang pertama, mengangkat Nabi sebagai utusan Allah, sebagai pesuruh Allah yang terakhir. Tapi Nabi beruzlah di Gua Hira. Bau-bau ni jemaah paling ramai tuan-tuan pergi ke Mekah di bulan Rabiul Awal ni, jemaah daripada Turki. Turki sambut Maulid Akbar ni tuan-tuan, Maulid Rasul ni hebat, kan, hebat. Sehingga pada bulan tu ramai. Dulu jemaah daripada daripada Algeria pun banyak, daripada Mesir pun ramai. Tapi sekarang ni jemaah umrah daripada negara-negara Arab ni agak kurang. Arab sekarang ni tuan-tuan bergolak. Banyakkan negaranya bergolak. Ramai tuan-tuan ada tengok baru ni, sembang dengan apa dia orang hotel tu pun, kan, di Mekah baik, di Madinah baik tuan-tuan. Lepas beritahu ramai, ramainya daripada Turki. Kalau pula ASEAN ni tuan-tuan, tak lawan lah. Indonesia tak terlawan kita lah, kan, Indonesia lah. Tapi di hotel kita duduk pun tuan-tuan, masakan pun orang Indon lah. Allahu Akbar. Payah dua hari boleh makan, lepas tu tak boleh lah. Teringat apa dia laksa Penang juga. Kita tak ada di sana. Jadi tuan-tuan, daripada Turki. Turki ni tuan-tuan, bulan Rabiul Awal ni memang mereka sambut maulid. Bukan pergi sana tuan-tuan, hak tua-tua tu. Hak kita boleh panggil nenek lah. Jalan pun bongkok dah. Bertongkat tuan-tuan. Kan, pergi sana, kan, selain daripada mengerjakan umrah tuan-tuan, sanggup pergi ke Gua Hira, naik Bukit Jabal An-Nur tu dengan bertongkat-tongkat dia sanggup naik. Pergi masuk dalam Gua Hira tuan-tuan, kita pergi bawa jemaah tuan-tuan sekadar nak tengok je tempat tu, tak ada apa, semayang situ pun tuan-tuan bukan kelebihan nak boleh menandingi semayang di Masjidil Haram. Tapi orang dia, orang Turki pergi ni, kalau boleh setiap seorang tu tuan nak masuk dalam gua tu, dalam Gua Hira tempat Nabi duduk terima wahyu tu, nak semayang dalam tu. Seorang masuk ambil masa 10 minit, seorang masuk jenuh tuan-tuan, duduk queue gini tak berkat tu. Saya pun marah hilang sabar, saya kata nak semayang, saya kata pergi semayang di Masjid Masjidil Haram tu. Satu fardu, kan, satu solat kita buat di Masjidil Haram, gandaan dia 100,000, tak ada di tempat lain boleh lawan. Orang pergi sekejap-sekejap sudah lah tuan-tuan, bukan nak tengok begitu je, nak ambil, nak tengok tempat sejarah, kan, bukan ada suruhan pun. Tu yang kadang-kadang Arab Saudi marah sangat tu, kan, jadi lebih-lebih sangat. Tak apalah, jadi tuan-tuan mereka sambut apa dia, Maulidul Akbar yang disebut tuan-tuan di Tanah Haram. Jadi inilah yang disebut oleh Nabi SAW, kita kena berhati-hati, bermana hasad itu boleh menghilangkan kesemua kebajikan-kebajikan yang kita buat tuan-tuan, seumpama api yang memakan kayu. Ini pun boleh termasuk dalam golongan orang yang bankrupt juga di hari akhirat kelak, yang kita sebut dah dalam satu hadis Nabi SAW, bahawa di sana akan ada umat Nabi Muhammad SAW yang diistilahkan sebagai golongan yang muflis di hari kiamat, golongan yang bankrupt. Siapa dia? Orang yang Allah Ta'ala hidupkan semula, orang yang Allah Ta'ala bangkitkan di hari akhirat kelak. Dia datang tuan-tuan dengan pahala semayang dia, dengan pahala puasa dia, dengan pahala zakat pun semua tuan-tuan,
Tapi kalau ada sifat ni, habis hilang. Ataupun masa dia hidup ni tuan-tuan, selain daripada dia beramal, dia puasa, dia sembahyang, dia mengeluarkan zakat tuan-tuan. Keluarkan zakat, dia bersedekah dan seumpamanya. Tapi tuan-tuan dalam masa yang sama dia buat benda yang tak elok. Dia buat juga benda-benda yang dilarang oleh Allah. Dia mengumpat. Dia buat juga kezaliman. Dia melakukan penganiayaan. Dia buat zoling kepada orang. Maka segala pahala daripada amal-amal soleh yang dilakukan itu tuan-tuan, bila dituntut oleh orang-orang yang dizaliminya, maka dia akan, Allah Ta'ala akan ambil pahala ini tuan-tuan, beri kepada orang-orang yang dizalimi. Setimpal dengan dosa yang dia buat kepada kawan tu. Kesalahan yang dilakukan kepada orang tu akan diambil. Sehingga tuan-tuan, ada orang yang habis ke semua. Habis ke semua pahala semayang dia. Dahlah semayang tak banyak. Habis pahala semayang. Habis pahala puasa. Habis pahala zakat. Habis pahala bersedekah. Zakat pun tuan-tuan beri. Tapi tak ada apa. Selangor baru ni, saya pergi khutbah Jumaat baru ni di Selangor. Lah ni Selangor tuan-tuan, kebanyakan kena baca teks khutbah. Kita ni jenis hari Jumaat ni berkhutbah. Jarang sangat nak baca khutbah. Tak pernah pun. Awal-awal saya menyampaikan khutbah, saya masih ingat lagi tuan-tuan. Mula-mula sekali naik atas mimbar masjid baca khutbah ni, masa tu umur saya 16 tahun. Dah berkhutbah dah, bukan duk baca teks. Bila tuan-tuan dia suruh baca teks, Nazir kata tak boleh ustaz. Sekali lagi dia duk pantau semua, kena kami. Kan? Jadi Jumaat baru ni nak sentuhlah isu Palestin, nak isu, nak sentuhlah himpunan di Masjid Putra Putrajaya. Tengok-tengok teks, kena baca teks pula dah tuan-tuan. Teks pula dah kongsi rezeki. Kan? Ingat kongsi rezeki ni nak hurai ke mana? Hurai bab zakat. Sebab apa? Sebab Lembaga Zakat Selangor arah semua beri zakat kepada Lembaga Zakat Selangor. Allah, kongsi rezeki yang tu. Kita tambah sikit sebanyak. Dia kata zakat ni bukan membebankan umat Islam. Dia tidak membebankan. Sebab kata dengan dia, zakat ni hanya diambil 2.5% saja. 2.5. Saya tambah lepas pada tu, lebih sedikit daripada cukai GST yang diambil oleh kerajaan. Ada yang kat kepala tengok tak. Hey, betul ke ada dalam tek ni? Saya tambah pergi lah. Memang betul pun. Kena baca tek tuan-tuan, payah. Tapi akhirnya saya sentuh juga lah isu Palestin. Baik. Maka kita jangan jadi golongan yang muflis ataupun umat Nabi Muhammad yang muflis di hari akhirat kelak. Maka kita kena hilangkan sifat asat ni. Kenapa? Tuan-tuan, Nabi kata dia boleh menghilangkan segala kebajikan sebagaimana kita melihat api yang makan apa dia, kayu api. Dan lagi sabda Nabi SAW. Lagi hadis Nabi. Tadi hadis yang pertama dikemukakan. Dan lagi sabda Nabi SAW di dalam menegahkan ia akan hasad. Yang menegahkan ia Rasulullah akan hasad itu. Dan yang jadi daripadanya, yang jadi ataupun punca, yang jadi daripadanya daripada hasad. Dan asalnya, asal boleh timbul apa dia? Hasad itu. Apa sabda Nabi SAW? La tahasadu wala taqata'u wala tadabaru wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Ini hadis Nabi. La tahasadu wala taqata'u wala tadabaru wala tabaghadu. Ada empat benda Nabi sebut. La tahasadu wala taqata'u wala tadabaru wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Artinya jangan kamu berdengki-dengkian. Yang pertama Nabi kata la tahasadu. Hasada yuhasadu. La tahasadu. Maknanya bukan sepihak, dua pihak. Jangan kamu berdengki-dengkian. Hak kawan ni pun ada sifat dengki, kawan ni pun ada sifat dengki, berdengki-dengkian. Dia jadi mubalarah tuan-tuan. Dua belah pihak. Jangan kamu berdengki-dengkian. Dan jangan kamu berputus-putusan. Wala taqata'u. Jangan berputus silaturahim. Jangan bergaduh. Taqata'u tu. Maknanya kamu memutuskan silaturahim sesama kamu. Wala taqata'u. Qata'u ni mana potong. Qata'a memotong. Qata'a yuqata'u. Yang ini kamu memutuskan. Jangan kita putuskan silaturahim sesama kita. Lebih-lebih lagi dalam masalah umat Islam. Maka seluruh umat Islam dalam apa keadaan sekalipun kena bersatu dalam isu umat Islam. Ni nak buat himpunan pun mula-mula tak mau pergi lah kali, tengok muka mereka. Pagat pergi juga. Mula-mula tak boleh pergi. Ni semua ni dah melibatkan politik.
kan? Umat Islam kalau tak tahu politik, tak ambil berat politik, tuan-tuan, akan ditipulah selama-lamanya. Kena ingat tu. Masa baru ni tuan-tuan, 2 minggu, 3 minggu lepas, Jumaat minggu yang pertama bulan ni tuan-tuan, 7 hari bulan Disember, kita masih ingat ketika mana Presiden Amerika mengumumkan, mengumumkan apa dia? Baitul Maqdis. Baitul Maqdis sebagai ibu negara kepada negara haram Israel, yang ditubuhkan secara haram pada tahun 1948. Negara haram Israel tu, tuan-tuan. Presiden Amerika umum baru ni nak menjadikan Baitul Maqdis itu sebagai ibu negara kepada negara haram Israel. Dan diarahkan supaya kedutaan Amerika, kedutaan USA, kedutaan Amerika yang berada di Tel Aviv tu tuan-tuan, diarah supaya dipindahkan dengan seberapa segera ke Baitul Maqdis. Menyebabkan, mengakibatkan bila dibuat pengumuman demikian tuan-tuan, dunia Islam bangkit menyatakan bantahan, marahan tuan-tuan. Sebab Baitul Maqdis ni tuan-tuan, yang berada dalam negara Falestin yang dijajah oleh Israel ni tuan-tuan, oleh orang-orang Yahudi ni. Dan Baitul Maqdis itulah tuan-tuan, di situ terletaknya Masjidil Aqsa yang menjadi kiblat umat Islam pertama. Maka kita tak setuju, kita bantah. Bukan sekadar bantah Baitul Maqdis menjadi negara, ibu negara kepada negara haram Israel. Bahkan kewujudan negara haram Israel itu pun tuan-tuan, umat Islam tak iktiraf. Kita tidak mengiktiraf. Dulu peta dunia sebelum 1948, kalau kita tengok peta dunia dulu tuan-tuan, Palestin itu masih lagi ditulis dengan Palestin, bumi Palestin. Tapi selepas daripada dikuasai oleh orang Yahudi dan mereka mengisytiharkan secara rasmi pada tahun 1948 tuan-tuan, maka peta dunia hari ini berubah. Sudah tidak lagi ditulis dengan negara Palestin, bahkan ditulis dengan Israel tuan-tuan. Negara kepada Bani Israel, anak cucu cicit kepada Nabi Yakub, orang Yahudi lah yang merampas tuan-tuan. Masa hari Jumaat tu, 7 hari bulan tu tuan-tuan, saya berada di Mekah. Jumaat tu saya kebetulan ada di Mekah. Jumaat, nak solat Jumaat di Masjidil Haram bersama dengan Mursyidul Am, Tuan Guru Ustaz Haji Hashim Jassim. Saya ingat saya seorang duduk perhati masa masuk ke dalam Masjidil Haram, masa dengar imam Masjidil Haram menyampaikan khutbah tuan-tuan, duduk perhati dengar. Saya ingat saya seorang-seorang je. Saya seorang je duduk tunggu nak dengar kalau-kalau dia sentuh isu Palestin. Rupanya Al-Mursyidul Am pun tuan-tuan duduk tunggu nak dengar juga. Tapi tuan-tuan, Allahu Akbar, tu kata Saudi ni, negara Arab Saudi ni, dia tak, kalau boleh dia tutup serapat-rapatnya ruang politik ni supaya rakyat dia tidak tahu tuan-tuan apa yang berlaku di luar sana, apa yang berlaku di luar. Dalam keadaan dia telah menjadikan hubungan yang sangat rapat, hubungan yang sangat akrab dengan Amerika. Sebab tu Presiden Amerika tuan-tuan, awal-awal ketika mana dilantik tuan-tuan, terus menziarahi ataupun mengunjungi Arab Saudi, pergi jumpa dengan Raja Saudi tuan-tuan. Dia tutup. Sehingga saya yakin dunia Islam pada Jumaat hari itu tuan-tuan, seluruh khatib-khatib akan menyentuh isu tentang apa yang telah dilakukan oleh Presiden Amerika ni tuan-tuan, mengisytiharkan negara haram, ibu negara kepada negara haram Israel, Baitul Maqdis ni tuan-tuan, disentuh oleh khatib-khatib di seluruh dunia Islam, baik di Indonesia ke, baik di Malaysia ke, baik di mana-mana tuan-tuan, Pakistan, India ke apa ke kan. Tapi tuan-tuan, khatib ataupun imam Masjidil Haram tuan-tuan, tak sentuh pun tuan-tuan. Sunyi je. Kan? Isu biasa je. Allah sedih, patutnya disentuh untuk membangkitkan apa dia? Kemarahan, supaya orang yang tetamu-tamu Allah Taala juga tahu isu umat Islam. Sebab umat Islam ni dia kena peka dengan apa yang berlaku pada saudara dia. Ini sehingga apa yang berlaku pada saudara dia, kepada negara jiran pun tuan-tuan tak tahu, tak sentuh. Cuma masa doa tu ya tuan-tuan, ada disebut sikit supaya Allah Taala tolong. Allah mansuril Islam wal muslimin fi Palestin, kan? Dengan yang tu ya tuan-tuan. Tapi apa yang dibuat oleh mereka tuan-tuan, tak sentuh langsung. Politik ni, kerajaan Arab Saudi dia tutup serapat-rapatnya. Sekarang ni tuan-tuan, kita nak berhimpun pun kadang-kadang di Mekah ataupun di Madinah tuan-tuan, cukup payah. Kan? CCTV habis semua merata tempat. Kan? Nak berhimpun. Ada ustazah kita tuan-tuan, ada jemaah muslimat di Masjid Nabawi nak buat majlis khatam Quran je. Kalau nak baca, duduk berkumpulan, baca ayat-ayat lazim tu mula daripada Duha tuan-tuan, nak buat majlis khatam Quran. Tu pun dia mari larang, tak beri. Kan? Tak beri tuan-tuan. Ustazah ni berdegil juga, kan? Nak habis juga tuan-tuan, dia pegang ustazah ni, kan? Bawa pergi ke
pejabat dia terus bawa masuk, ambil nama dengan cop jari apa semua tu, tuan. Tak bagi. Ada mutawif, kita nak buat penerangan di luar daripada masjid tu, di dataran Masjid An-Nabawi, tuan-tuan. Nak cerita tentang tu pun dia mari, boleh mari, larang. Tak boleh, kata dengan dia, berkumpul sekarang ni tiga orang pun dikira salah. Dia tuan-tuan. And oh, dia takut. Sebab sekarang ni Saudi, tuan-tuan, dia serang apa dia Yaman, bersekongkol, tuan-tuan. And tu yang kita tengok. Dan juga apa yang berlaku kepada saudara kepada negara-negara Arab yang lain, tuan-tuan, dia tak peduli sangat. Sebab tu hari ini, tuan-tuan, kenapa Amerika berani, kenapa Presiden berani, Presiden Amerika berani mengisytiharkan ibu negara pada negara haram Israel ni, tuan-tuan, Baitul Maqdis. Sebab apa? Dia tengok umat Islam hari ini berpecah belah. Kita tak kuat. Hak Nabi kata, wala taqata'u, jangan kamu berputus-putusan, jangan kamu memutuskan surahim tu. Dan hari ini kita putus. Arab sendiri kalau dulu, tuan-tuan, masa ada yang kerajaan Osmania, ketika mana mereka nak meruntuhkan, ketika mana mereka nak menghancurkan, nak menjatuhkan kerajaan Islam yang terakhir, kerajaan Osmaniyah, tuan-tuan, setelah daripada Arab-Arab, negara Arab ni, tuan-tuan, dicucuk-cucuk oleh Barat, tuan-tuan, Arab bersatu atas semangat bangsa. Mereka lawan balik kerajaan Osmaniyah. Akhirnya jatuh kerajaan Osmaniyah, tuan-tuan, atas semangat Asabiyah, Arab tu. Tapi hari ni, tuan-tuan, setelah daripada jatuhnya kerajaan Osmaniyah, tuan-tuan, kan, kalau dulu Arab bersatu, hari ni Arab sama Arab juga, tuan-tuan, berpecah di antara satu sama lain. Jangan kira yang lain lagi, sesama mereka je, kan. Iraq cara Iraq, tuan-tuan, Syria, Syria, Yaman, Yaman, Arab Saudi, Arab Saudi, tuan-tuan, Qatar cara Qatar, kan, Mesir, hari ni semua berpecah. Menyebabkan bila Arab sendiri berpecah, tuan-tuan, kan, mereka sendiri pun ada musuh antara satu sama lain, hilang fokus mereka. Kesempatan itulah diambil oleh Amerika hari ini, tuan-tuan, presiden dia, kan, oleh kerana dia telah menjanjikan kepada orang Yahudi untuk memberi keutamaan kepada hasrat mereka. Maka, tuan-tuan, bila Trump ni dia menang, tuan-tuan, maka dia mengisytiharkan baru ni 7 hari bulan apa dia, Disember, kan, Baitul Maqdis itu sebagai ibu negara kepada negara haram Israel. Umat Islam tengok begitu je, tuan-tuan, kan, tanpa kita boleh bertindak. Kemarahan umat Islam, kan, kepada kita sebut begitu je, kita berhimpun aman, himpunan dan seumpamanya. Tapi kita yakin insyaAllah Hamas, tuan-tuan, telah berikrar. Hamas dalam himpunan telah berikrar, sama sekali mereka tidak akan membiarkan Baitul Maqdis itu diambil oleh orang Yahudi untuk dijadikan apa dia, ibu negara kepada negara haram Israel itu. Ini ikrar daripada Hamas, tuan-tuan. Mungkin lepas ni akan berlakunya pergolakan, kebangkitan lagi rakyat Palestin insyaAllah, dan kita akan bersama-sama dengan mereka insyaAllah dengan doa kita. Maka Nabi SAW sebut, jangan kamu berdengki-dengkian dan jangan kamu berputus-putusan, jangan memutuskan hubungan surahim. Dalam isu ummah, umat Islam wajib bersatu. Dalam isu untuk mengangkat, memertabatkan agama Allah, umat Islam mesti bersatu. Dalam isu, tuan-tuan, kan, untuk membela umat Islam, menolong saudara-saudara umat Islam yang susah, di mana saja mereka berada, umat Islam kena bersatu, kan. Dalam menghadapi musuh-musuh, umat Islam kena bersatu. Maka Nabi kata, yang pertama, jangan kamu berdengki-dengkian antara kamu, dan jangan kamu berputus-putusan. Yang ni, jangan kamu memutuskan silaturahim, dan jangan kamu berbelakang-belakangan, wala tadabaru, membelakang antara satu sama lain. Tak boleh umat Islam jumpa dengan saudara dia, bertemu antara satu sama lain, berpeluk, bersalam, sebarkan salam. Bahkan kalau saudara kita beri salam, dia bagi itu hukum sunat, yang mendengar salam wajib menjawab, wajib. Ini, tuan-tuan, nampak saudara kita lalu, membelakangkan. Kawan ni tengok kau ni, kawan ni tengok sebelah ni, tuan-tuan. Oh, bermasam muka. Oh, bergaduh. Tak bertegur sapa. Tak ambil tahu, tak ambil berat, tak ambil peduli. Tak menghiraukan. Maka Nabi kata, jangan kamu membelakang-belakangan. Jangan. Dan jangan kamu berbenci-bencian. Wala tabaghadu. Dan jangan kamu berbenci-bencian, marah antara satu sama lain, benci di antara satu sama lain, jangan. Sebab apa? Dan jadilah diri kamu semua itu hamba Allah, padahal kamu berkasih-kasihan sama bersaudara. Sedangkan Nabi kata apa? Wakunu ibadallahi ikhwana. Wakunu, jadilah oleskan kamu, wahai umat aku, kata Nabi, ibadallah, hamba-hamba Allah, ikhwanan,
hal keadaan kamu itu bersaudara. Hal keadaan kamu tu kan hamba Allah yang bersaudara. Tolong menolong di antara satu sama lain, bantu membantu. Kalau memerlukan makanan, beri makan. Memerlukan tempat tinggal, beri tempat tinggal. Sediakan tempat tinggal untuk mereka. Yang memerlukan pakaian, beri pakai. Selalu kita umat Islam Rohia, umat Islam Syria. Sekarang ni tuan-tuan, kan, kita fokus kepada untuk membantu saudara-saudara kita, umat Islam pelarian Syria. Yang berada di kem-kem pelarian, di sempadan antara Syria dengan Turki. Paling ramai tuan-tuan. Yang berada di kem-kem pelarian antara Syria dengan Jordan. Di Mafraq tu saya pernah sampai. Sebab sekarang ni tuan-tuan, di sana musim sejuk. Bayangkan salji turun. Di luar khemah mereka tuan-tuan salji. Bagaimana anak-anak, anak-anak kecil tuan-tuan, kanak-kanak Syria yang duduk di kem-kem pelarian, wanita-wanita yang kadang-kadang tuan-tuan baju tebal pun tak ada untuk melindungi tubuh mereka daripada kesejukan. Yang pi Mekah baru ni pun tuan-tuan, ada saya jumpa dengan 2-3 orang tuan-tuan, imam kita Haji Maknum pun saya jumpa masa di Masjid Quba tu, kan. Di Madinah pun tuan-tuan cuaca sejuk, itu baru 15 darjah Celsius sejuk. Ramai yang demam-demam dah tuan-tuan. Ramai yang duduk dalam hotel, duduk dalam bilik tuan-tuan, nak keluar pergi masjid pun rasa berat dah tuan-tuan. Kan? Duduk dalam kain selimut, sejuk. Tu dalam hotel. Bayangkan hak duduk di khaimah. Sebab tu baru ni tuan-tuan, alhamdulillah Muslim Care pun semua pas relief, turun ke Turki tuan-tuan, bagi bantuan, kan, menyediakan baju sejuk untuk kanak-kanak Turki, untuk kanak-kanak Syria, pelarian-pelarian Syria yang berada di khaimah-khaimah pelarian. Kena tolong. Kena bantu membantu di antara satu sama lain. Nabi kata kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kamu sebagai hamba-hamba Allah yang bersaudara. Yang bersaudara. Jangan kita putuskan hubungan silaturahim sesama kita insya-Allah. Berarti itu tuan-tuan, waktu insya dah masuk. Dan kata Sayyidina Zakaria alaihi salam, qala Allah taala al-hasidu aduun li ni'mati, wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna, Allahumma rabbana zidna 'ilma, Allahumma aftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa dzakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wasahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.